Malam itu Zarif memandu kereta ke rumah Dian bersama Azura dan Datin Munirah. Ketika itu wajah Zarif kelihatan jengkel membuatkan Datin Munirah bertanyakan punca anaknya bertindak sedemikian sama ada kerana dia atau Arman. Mendengar nama Arman disebut, Zarif memberi amaran kepada ibunya supaya tidak menyebut nama itu lagi. Dia juga meminta Datin Munirah tidak membincangkan perkara ini karena lagipun tidak lama lagi mereka akan berjumpa dengan Dian untuk meminta maaf. Bagi Zarif, alasan dia ingin meminta maaf kepada bekas istrinya adalah karena paksaan Datin Munirah, jadi itulah yang membuatkan dia jengkel sekarang. Datin Munirah sebenarnya juga tidak mahu meminta maaf kepada Dian jika bukan karena hubungannya dengan Dato Saleh yang terancam berakhir. Memang ayah Zarif kini bergaduh dengan Datin Munirah dan sudah lebih sebulan tidak bercakap sesama sendiri karena perbuatan istrinya itu terhadap Dian sudah melampaui batas. Karena perwatakannya yang memang sudah jahat. Datin Munirah akan berpura-pura meminta maaf kepada Dian dan selepas dia berbaik semula dengan Dato Saleh dia bercadang untuk melakukan sesuatu kepada Dian untuk menyusahkan bekas menantunya itu lebih daripada sebelum ini. Zura juga sangat menyokong rancangan bakal ibu mertuanya demi kehancuran Dian. Mengetahui perkara ini, Datin Munirah sangat gembira karena ada yang menyokongnya. Kemudian Zarif bercakap tentang Dian dengan mengatakan bahwa wanita itu bodoh. Dia keliru bagaimana semua orang boleh mempertahankannya. Kemudian Zarif pula mengingatkan Datin Munirah bagaimana wajah Dian ketika bersalin seolah-olah dia yang paling menderita. Zarif berharap Dian meninggal dunia pada hari persalinannya itu supaya kini mereka tidak perlu bersusah payah datang menemuinya untuk meminta maaf. Tiba-tiba Zarif yang terbawa-bawa oleh emosi dengan Dian, mula teringat kejadian pagi tadi bersama Arman yang membuatkan dia bertambah geram kerana ditampar oleh lelaki itu. Mengenangkan kejadian ini, Zarif memecut lebih laju kendaraannya sehingga tidak terkawal kerana emosi. Datin Munirah dan Azura mula risau, mereka menjerit histeria meminta Zarif memperlahankan kendaraannya kerana di hadapannya ada lori yang sama laju. Bagaimanapun, kemalangan Naas tidak dapat dielakkan karena ia adalah pembalasan atas jenayah mereka dan keadaan bahagian hadapan kereta ketika itu musnah sama sekali. Beberapa saat kemudian, Zarif coba sekuat hati untuk membuka mata. Ketika itu, dia terdengar suara ibunya menjerit meminta tolong supaya ada orang datang untuk menolongnya. Zarif keliru dengan apa sebenarnya yang menimpanya sehingga dia mula menyadari cecair merah mengalir di dahi dan bibirnya manakala perutnya sudah hancur karena dicubit oleh papan pemuka kereta. Ya, dia sadar bahwa dia mengalami kemalangan. Zarif mula menjerit memanggil ibunya dan Zura tetapi tiada siapa yang mendengarnya karena dia hanya mampu menjerit di dalam hati. Mulutnya yang sering memarahi dan menyindir Dian bagaikan terdiam dan tidak mampu berkata apa-apa. Ketika ini, Zarif juga tidak sanggup melihat keadaan perutnya yang sangat teruk langsung tidak mahu mati. Sementara itu, Datin Munirah yang dibantu Zura keluar dari kereta tadi hanya mampu menjerit dan menangis meminta tolong sehingga Zarif yang masih tersepit di dalam kereta segera diselamatkan karena kaki wanita itu patah dan tidak dapat digunakan untuk berdiri atau berjalan. Manakala Zura hanya mengalami kecederaan ringan. Beberapa ketika kemudian, dua pemuda lalu di tepi jalan itu dan Datin Munirah segera meminta bantuan mereka untuk memeriksa keadaan dan menyelamatkan nyawa Zarif. Seorang daripada pemuda itu menghubungi ambulans dan polis manakala seorang lagi memeriksa keadaan Zarif dan dia terkejut apabila melihat keadaan perut Zarif yang amat teruk. Lebih-lebih lagi ketika itu terdapat bau petrol yang sangat kuat menyebabkan kereta itu boleh meletup. Zarif yang masih separuh sedar merasakan kesakitan yang teramat sangat, seakan-akan ditakdirkan dengan apa yang sudah dilakukannya. Kedua-dua pemuda itu kemudian meninggalkan Zarif dan menghampiri Datin Munirah dan Zura untuk memberitahu perkara yang berlaku. Datin Munirah turut merayu agar mereka membantu Zarif tetapi tidak ada seorang pun daripada mereka yang berani. Kemudian Datin Munirah meminta bantuan Azura untuk memegang perut Zarif dengan sesuatu supaya cecair merah itu berhenti mengalir dan semua isinya tidak keluar.
Mendengar itu, Azura menolak sekeras-kerasnya karena takut dengan cecair merah itu, lebih-lebih lagi kereta itu berbau petrol yang boleh menyebabkan kereta itu meletup ketika dia membantu Zarif. Azura tidak mau berkorban nyawa hanya karena Zarif yang baginya ini perkara bodoh. Mengetahui sebab ini, Datin Munirah sangat marah dan jengkel dengan bakal menantunya karena tidak ikhlas menyayangi anaknya dan memandang rendah musibah ini. Tanpa mereka sadari, lokasi mereka terlibat dalam kemalangan ini adalah di sekitar kubur Adif, arwah anak Dian. Di mana di tempat kemalangan ini, Dian sentiasa meluahkan segala kesedihan atas kesengsaraannya dan juga kebangkitannya untuk memulakan hidup baru daripada penderitaan yang telah diberikan oleh Zarif dan Datin Munirah. Kini keadaan Zarif semakin lemah, tiada siapa yang mahu menolongnya. Kesakitan dan penderitaan yang dia rasai sekarang sangat luar biasa sehingga dia merasakan sudah tiba masanya untuk kematiannya. Dia mula sadar bahwa dosa-dosanya tidak terkira banyaknya. Tiba-tiba Zarif terdengar suara Dian semasa dulu yang sedang kesakitan meminta dia dibawa ke hospital karena hampir bersalin dan lama-kelamaan suara itu semakin dekat ke telinga. Dari sini, Zarif mula menyadari segala kesilapannya terhadap Dian sambil air matanya terus jatuh. Dia menyesal dan insyaf bahwa dia telah menyeksa dan mensia-siakan anak yatim itu.